Omen. Ha. Aku angkat iPhone lah. iPhone apa? Aku angkat file tu. File? Haa, 5S habis. 5S habis. Cik tu. Aku nak angkat 5S tadi. So aku malam nak tunggu lah 5 tu sudah. Beza sikit pun. Boleh aku beli power bank lebih-lebih tu. Berapa? 1, 2. 5 ke? Haa. 5S habis. Kalau tak aku angkat 5S tadi. Maksudnya lebih-lebih aku, balance aku lebih-lebih aku, aku pakai lah beli ni. Beli power bank apa pun patut. Fuck. Menang ni man. Kalau kalah drop rank ni. Tu aduh, kena menang. Aku stream oh. Tak stream. Aku stream. Alright. Wei. คือจะดูมึงลั่นน้ำถึงชอบนะเฮ้ยอย่ากดดันอย่ากดดันคนนู้นละลูกตัดโดนบอมบี้Why you run in front of me, man? Dia lalu depan aku. Kau bunuh kawan apa ni? Ha. Headshot pula tu. Nice. Kata A tapi pergi B. Aku tak dengar pun dia cakap A. Mungkin B sang. Apa amoy. Fuck me ping. We will dance on your graves. Move it, move it. Buka aku ping. Yang saya tu pelat leh. Pusih, pusih. Mana kau, Ji? Belakang. Aduh. Lambat tau. Ha. Boleh. Seseorang dah pergi lah ni. Sekejap, sekejap, man. Kalau dia ada apa mati aku. Kak. Down. Kau kat mana, Ji? B. A. Whoop. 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 Oh, red. Mau sekat. Jep, meh. มึงตายตรงไหนมันยิงมึงตรงไหนไม่บอกตรงข้างหน้ามึงอ่ะตอนไหนปลาจีปลาจีอ
แล้วต่อสู้โอ้ปึ้งแล้วเหรอเขาแล้วเหรอเนี่ยโหมีตังค์คันเดียวแม่งก็ใช้หมดตาลีไม่นี่ทราฟิกมิดไอ้เบียร์ดอปเปอร์ดอดอปเปอร์โอเปอร์มิดมิดOper B down. Two side. Come here, come here, come here.One heaven. Go A. Aduh, mati pula. Kanan. Dia datang daripada highway. Apa? Dia open. Hey, guys. Did someone drop me? Pantat dia tegak. Pakai legging. Aku lag sekejap pula. Mana saya dah pergi? Check highway. Oh, ni kat sini.ไปบูเพื่อนเอาระเบิดนะระเบิดอยู่บนหลังคาเวนอากูนี่somehow อากูนี่ loss อากูนี่ drop อะไรไงป้ามา loss อากูนี่ SCR จะเต็ม EPS bro ป้าเฮ้ยแค่นี้ loss อากูดูสิบโลบอกแล้วไม่ทันตอนนี้ก็จะรับไปแล้วกิโลเปอร์น่าจะมีเนี่ยตัดเล็กอ่ะเดี๋ยวจะตัดเดกันเนาะเป็นสมุกเยอะมากเลยบุตรนี่บลีดูอันเดียวสองบุตรนี่บลีอันเดียวสักสัปดาห์ในแฟนเนาะอันเดอร์ open dan van bodoh aku pun nak tembak dia dah hit 33 aku dah hit 33 minus 33 oh kepala ada open kan tak ada mana open tu tak ada tu bukan open lah dia dah keluar kan? Dia dah pergi bomb site lah. Lagi satu kan? Dia pergi bomb site lah. Bomb site tu lah. Oh. Ada kat cici lah tu. Hmm? Oh. Ayuh tak cukup lagi nak pergi. Siut. Ziyong ni beli je tu. Dia buy. The first buy tu. Eh Ziyong, why you keep buying?
AA dah senang. Ya. Yeah. Aku delay B. Aduh. Bodoh lah Zion ni. Mana pun dia? Ambil lah gun dia, ambil gun dia. Aku tak nampak. Gun dia je. Tak tahu tu. Mana gun dia? Oh lama. Melekat sel aku. Smoke kat situ. Lagi smoke kat situ. Tu orang ada smoke, lepas tu terus lawan kat ni. Tak kena tu. Yang ni mati kat mana tu? Mampoi. Wey, dia boleh tembak sambil bergerak eh. Boleh ke tepi eh. Dia dah stop dia, dia dah duduk. Dia dapat ni kan. Kau beli eh? Kena first buy eh. Opa. Yep. Tuan dekat ni. Tuan dekat situ, van. Sini. Ada apa tu, B? Cover van aku man. Alright. Tak ada pun. Ada apa tu? Ada dua dekat, ada dua dekat B. Masuk ke van. Alah, dia ni tembak straight macam tu ke. Ada tiga lah dong sekarang. Wow. Team mati kat ni. Mana kawan? Kawan, macam mana kawan? Kawan. Tengok lah dia. Semua tak kira lagi satu baru. Ya, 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 ya. Boleh, boleh. Cek bom set. Eh, hey, be clear. Be clear. Ka. I'm coming, jangan mati maman. Fuck, kat mana sial? Last car. Kat kiri kau, kanan. Kanan kau, ha, tu. Situ. Aduh. Yeah. Aikum. Ah, fuck. I can drop, man. This is what we have been working for. Throw his bomb. Sebenarnya aku tak ada armor pun tadi tu.
cantik je, cantik. Na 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 na. Boleh ni, buat 95, 96. Dia boleh ikut Rush, check. Dia boleh ikut, maybe. Okay, Rush mid lah. Oh, fine. One van, one heaven. Macam mana aku nak bunuh dia ni? Whoa. Kat mana? Bomb set eh? Whoa. Aku tak tahu, Oh, dia dekat, dekat city spawn, Come on, claw sekali. Claw lagi sekali. Bomb set ni. Dia kami. Mana je? Boleh. Kita rotate. Kita tak payah rotate apa-apa. Dia dah ni. Nice. Mana lagi seorang? Bawah kau. Tak ada. Aku lebih sarankan kau reload luar tu. Aku ada berapa? 10. Kan. Dekat bawah ni. Nampak. Shit lah. Cukup 10 kan? Cukup ke? Cukup dah. Yalah. Aku tak dengar lagi pun. Okey ni, okey. Na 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 na. One chest. Ui. Check van. Bapak dia kena headshot. Nice. Bomb site. Tak nak kuat pula dia lagi kan. Kau jangan aja. Aku pergi. Kalau kau aku main pergi ni, kau main B eh. Let's go. Dia balik nak. Siapa tembak kau? Kat mana? Aku push. Kau push kat mana? Dia dekat mid, Mid ke? Koi. Mid to A. Koi. Alah, babi dah kena kepala. Belakang kau. Tahu. Ninja ni slow lah. Oh, dah takde. Kanan dah. Flashbang. Rabun lah sikit. Kalau ni ada 5-7 kat situ. Ha. Wah, dia nak rush. Mari. Let's go. Confirm rush B ni. Closekan gap dia doh. Kan betul rush. Kan ni? B. Amboi kau. Kau matikan kan? Dia dah keluar B ya? Go away.
Commit order. Ven, ven, okay, ven. Come be. Hey, why you here? Oi, bapak dia kena juga. Ven. Ada orang cakap aku hacking, man. Ah, ya tu. Pelapak dia lah. Nice. Time ni lah dia last game. Kepala bapak dia. Hit. Jump. Apa your head? Go fuck yourself. Oi, sangkut. Mother rocker. Oh shit, aku mati. 90. Hopper tu 90 HP tau. Dalam. Nice. Left. Very good. Goji. Dah dua low. Oh, fuck, salah nit. Kat air side satu. Blue, can you flash? Dua. Blue. Oh shit. Oh shit. Kau mana tu? Dekat belah kiri kau ada seorang tengah OP. Dalam tu ada seorang eh? Seorang, tak ada, kat situ tak ada. Lagi seorang, ha tu. Shit man. Yeah, fucker mati. Deploying flashbang. Don't push. Blue, you rotate to mid, green rotate to A. Green watch mid. I heard mid. I heard Van. Many mid. Ujo. Mid. Mid too.
ดิบกี่เป็นไม่จีบไม่จีบไม่จีบจีบจีบกำมิงฮุลอ้าฮ่าฮ่าฮ่าฟักยูทีมจอดเดี๋ยวตู้ฮะฟะเอ้ยเวลีนี่พอสร้างเด็กเลยมันเยอะอืมเลยฟาร์มส I'm pushing for you Vision Fuck, terkejut aku. Terkejut aku. He's flashing B. He's in T-spawn. T-spawn. No time, no time. Time. Good job, good job. Aku tak nak push. They don't push. Ada... Oh. My first ace. Come on. ตามเช็คห้องท่อได้ยังเห็นวิ่งเข้าไปกระหม่อมเข้าไปเช็คห้องท่อดิมีเหรอไม่มีมันยังไม่เปิดเลยห้องท่อไม่มันวิ่งเข้าทางนู้นเว้ยกูเห็นไม่รู้ว่ามันตายยังดันรีบเลยกูว่าได้อยู่ในห้องท่อกระหม่อมอันเดียวโอเปอร์กูอีกฮะอิมมาโอเปอร์โอเปอร์มันไหนดูโอเปอร์กูดูอุ๊ปส์อะไรดับไปดับวะVen coming, behind you, purple. Ah, la babi. Need drop, though.I'm pushing. Nice moment, nice. Where? Middle. Blue? Middle. One drop. Mid to A. Flashbang.Sini. Keep it up, guys. Careful, rush.I'm down. One oppo pushing B. Bomb set oppo. Antat. Don't lima kat situ. Fire. Tak ada flash. Zion, you buy armor. I drop you M4.
Buy armor, Zion. Buy your fucking armor. Let's go. Ini tu. Tengah aim aku ni. Alamak, kepala bapak dia kepala terus mid one. C4 drop. Kau mati kat mana, Wan? Dekat mid. Seorang kat mid tadi. Dia push tak? Tak tahu tu. Down. Ah, one guy low mid. Ambil the upper nanti je. Yeah. Ting. Tak bisa. Let's do this. Defuse. Anyone need drop? I don't drop. Ada. Let's go. Aku cover daripada sini je. Flashman, sorry. Ada, clear. Bahaya juga kau S2 sebenarnya. Belakang kau tu tangga. Nanti dia block kau. Alamak, mid mati. Kau rotate, kau pergi mid. Aku jaga sini. Bit one more upper. Takkan kau? Allah. Eric. A side. All A side. Oh, pekat ni. Risk of death on your left. Aduh. Side 2. Gila. Go. Hike. Noob. Lepot. DMG noob. Eagle, more noob.